Halo Malaysia, selamat pagi, salam sejahtera Malaysia. Malaysia kita punya, cintai Malaysia ku, kita jaga kita. Sebelum kita mulakan berita hangat pada hari ini, untuk anda yang baru pertama kali, silalah untuk sudi tekan butang subscribe, like dan share. Sila juga tinggalkan komen anda kerana setiap komen anda amatlah dihargai. Berita hangat hari ini daripada channel ini Denyut Nadi Suara Rakyat bergema terus menerus di dalam channel ini. Setiap hari kita membawakan berita-berita terbaru yang pastinya dinantikan oleh seluruh rakyat Malaysia. Kita akan mulakan berita kita. Satu, dua, tiga. Berita mula sekarang. Salam sejahtera Malaysia, selamat petang. Berita terkini daripada astroawani.com.my berkenaan dengan kes rayuan akhir daripada bekas Perdana Menteri Malaysia Datuk Seri Najib Tun Razak dengan kes sabitan bersalah SRC International 42 juta ringgit. Dipetik daripada astroawani.com 15 Ogos 2022. Kes SRC Muhammad Nazlan mungkin berat sebelah dan tidak dedahkan peranan Maybank kata Hisham Teh. Putrajaya, pengetahuan Datuk Muhammad Nazlan Muhammad Ghazali mengenai penubuhan SRC International Sdn Bhd pada tahun 2010 dikuatiri boleh menyebabkan alasan penghakiman beliau terhadap Datuk Seri Najib Tun Razak sebagai berat sebelah, mahkamah persekutuan diberitahu pada hari ini. Ketua Pasukan Pembelaan Najib Hisham T. Potei dalam hujannya berkata, Muhammad Nazlan sebelum ini tidak pernah mendedahkan bahawa beliau pernah menyandang jawatan sebagai penasihat am dan setiausaha kumpulan Maybank antara 2006 hingga 2015. Hisham turut berhujah bukti baru tersebut boleh memberi asas bahawa mana-mana pihak yang rasional bahawa Muhammad Nazlan yang kini merupakan hakim Mahkamah Rayuan tidak dapat memberi kehakiman dengan minda yang objektif dan terbuka memetik alasan penghakiman Muhammad Nazlan pada Julai 2020, Hisham berkata hakim perbicaraan tidak memasukkan mana-mana kenyataan bahawa Maybank terlibat dalam penubuhan SRC International Sundaan Berhad pada 2010. Katanya Maybank mempunyai peranan dalam pembentukan SRC tetapi tidak disebut dalam mana-mana perenggan alasan penghakiman perbicaraan tentang peranan Maybank itu hujannya lagi. Permohonan meminda usul dan memaksudkan bukti baru itu telah didengar di hadapan panel lima hakim yang dipengerusikan oleh Ketua Hakim Negara Tun Tengku Maimun Tuan Mat. Selain itu, panel turut dibarisi oleh Hakim Besar Sabah dan Sarawak, Tan Sri Abang Ibrahim Abang Hashim dan tiga hakim Mahkamah Persekutuan iaitu Datuk P. Nalini, Datuk Meri Tia Lim Tian Suan dan Datuk Muhammad Zabidin eh, Muhammad Diyah dalam hujannya Hisham turut memetik keterangan daripada Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM oleh Zain Azhari Zainul Badur bahawa saksi itu pernah menasihati 1MDB 1 Malaysia Development Berhad untuk menubuhkan SRC International sebagai sebuah syarikat khusus bagi tujuan perolehan aset strategik. Untuk rekod Zain Azhari merupakan pengarah dan ketua projek penasihat kewangan bagi Maybank Investment Bank Berhad Hisham berkata keterangan itu diperoleh pihak pembelaan sekitar Mei tahun ini dan kerana tiada hujahan balas daripada pihak pendakwaan berhubung kenyataan itu, ia telah memenuhi kriteria di bawah Seksyen 93 Akta Mahkamah Kehakiman 1964. Selain itu, Hisham turut berhujah pasukan pembelaan yang sebelum ini di Ketua Tan Sri Muhammad Shafie Abdullah langsung tidak disediakan sebarang dokumen berhubung peranan Maybank dalam pembentukan SRC International sewaktu perbicaraan berlangsung di peringkat mahkamah tinggi. Memandangkan ia juga tidak menerima sebarang hujah balas daripada pihak pendakwaan, Hisham menegaskan perkara itu juga memenuhi kriteria di bawah Seksyen 93. Katanya lagi, jika pasukan pembelaan mengetahui tentang perkara itu lebih awal, maka mereka sudah tentu akan memohon Muhammad Nazlan daripada terus menjadi hakim perbicaraan. Atas hujan tersebut, Hisham berkata pasukan pembelaan mendapati terdapat kecenderungan untuk memberi penghakiman yang berat sebelah terhadap anak guamnya susulan pengetahuan yang diperolehi oleh Muhammad Nazlan sewaktu masih bersama dengan Mebeng. Untuk rekod Seksyen 93 Akta Mahkamah Kehakiman 1964 menyatakan dalam kes jenayah Mahkamah Persekutuan boleh mempertimbangkan tentang bukti baru untuk dibentangkan di peringkat Mahkamah Tinggi. Pasukan pendakwaan yang diketuai oleh Datuk V. Sintambaran memberitahu mahkamah mereka perlu sedikit masa untuk menyusun hujahan dan Tengku Maimun membenarkan prosiding berehat sehingga dua petang. Bernama sebelum ini melaporkan, sekiranya Najib gagal dalam permohonan ini, Mahkamah Persekutuan dijangka meneruskan pendengaran rayuan Najib terhadap sabitan kesalahan dan hukuman penjara 12 tahun serta denda 210 juta yang dikenakan ke atasnya oleh Hakim Mahkamah Tinggi ketika itu, Datuk Muhammad selan pada 28 Julai 2020. Selain Hisham, bekas Perdana Menteri itu diwakili oleh peguam baru iaitu Datuk Zaid Ibrahim, Liu Te Kwat dan M Ruben. Pasukan pendakwaan pula diketuai oleh Sintam Baram dengan dibantu oleh Timbalan Pendakwa Raya Donald Joseph Franklin, Sulaiman Khoo Keng Fui, Muhammad Ashraf Adrin Kamarul dan Manjira Vasudevan. Sekian berita, salam sejahtera Malaysia. Kita jumpa lagi. Bye bye. UMNO selalu tuduh PKR dan Pakatan Harapan menjejaskan kedaulatan negara dengan menjual harta negara. Betul ke? Terbaru, saya dedahkan projek kapal perang negara tergendala selama 10 tahun. 6 bilion telah dibayar tapi satu kapal belum lagi siap. Semakan saya berdasarkan sumber-sumber rasmi menunjukkan sekurang-kurangnya 890 juta ringgit telah diselewengkan. Siapa Perdana Menteri semasa semua ini berlaku? Najib. Siapa Menteri Pertahanan yang beri surat lantikkan dalam tahun 2011? Zahid. Siapa Menteri Pertahanan semasa kontrak rundingan terus tahun 2014? Hishamuddin. Semua pimpinan utama AMNO. Hidup AMNO, hidup Melayu kata mereka. Wang kena sapu. Kapal masih ditunggu, Melayu kena tipu. UMNO selalu tuduh PKR dan Pakatan Harapan menjejaskan kedaulatan negara dengan menjual harta negara. Betul tak? Terbaru, saya dedahkan projek kapal perang negara tergendala selama 10 tahun. 6 bilion telah dibayar tapi satu kapal belum lagi siap. Semakan saya berdasarkan sumber-sumber rasmi menunjukkan sekurang-kurangnya 890 juta ringgit telah diselewengkan. Siapa Perdana Menteri semasa semua ini berlaku? Najib. Siapa Menteri Pertahanan yang beri surat lantikan dalam tahun 2011? Zahid. Siapa Menteri Pertahanan semasa kontrak rundingan terus tahun 2014? Hishamuddin. Semua pimpinan utama UMNO Hidup UMNO, hidup Melayu, kata mereka. Wang kena sapu, kapal masih ditunggu, Melayu kena tipu.